I can fall. Nice. Just hold. I can fight. To play right now. Play Tetris. Now, enter. Prepare your defenses. Select your hero. Korang tengoklah. Tengok enemy team macam mana logo dia orang. Yang kita ni dia bagi logo yang terbaru ya guys, nampak? Very lucky. Macam biasa kalau 3 kali kalah, I'm out. Someone needs to fill this saddle. Oh, Ref, thank you for the light. Dia ni ambil beli gitar on defend pula. Dia ni kalau dia main peel okey lah. Dia lepak belakang lah. Tapi kalau kalau kata dia duduk depan dia, ah, defend. Kalau attack kita pergi sama-sama boleh lah. Kan, maknanya dia kena main passive lah. Dia kena jaga belakang. Dia hanya guna flail dia tu untuk heal saja, bukan kill. Guna shift dia tu. Genji ke? Lemak. No bubble. Wait, what? I'm still getting sleep. Careful Hanzo tau. Woi. It's butterfly. Oh lah, saya mati lah. Aduh. Wait, apa? Tak buka slip. What is this brick doing? No. Benda Ana skirin pocket, bro. Ana pocket eh. Alah, dia buka dah Moira. Damage. ISL. Lemok. Di mana tu? I don't have a bow. Oh my god. Huge. They still have other combo, man. They still have nano blade. I don't think we can defend this point. Where was I? Apa benda tadi? Diorang memang tak ni kot. Diorang tak tunjuk depan muka saya. Jadi saya kena banyak off angle ni. Diorang memang tak tunjuk muka kat saya pun benda tadi. Alah, Hanzo ni kacau lah bro. Gila, Babu ni kacau gila kot. Yuk, Allah sakit lah. Wow. Apa ni saya ni feeding ni? Come on Cole, try a little harder. Oh my god, bro, the damage. Even with my ult, I'm still low. Ih, geramnya saya tengok dari sini. Do we need to use something untuk heal Zarya? Because I think the problem is totally the Zarya bro. Dah saya pakai ni lah. Harip pakai Bastion lah.
Memang Zarya ada problem sekarang ni. Bila dia ada last hit kan, dia akan bubble team dia. Sakit hati juga tu. Halo. Pick. GG. Tengok ada bubble, tengok. Ada bubble Genji. Mak ada bubble Genji, mak. Apa ni, saya 05 ni guys. Dia orang ni macam love saya lebih ni. Don't shoot, don't shoot. Don't shoot the bubble break. Shoot it when we are together. Cause you charging for me, bro. The damage to my. Apa ni? Kena bully weh, apa ni? Saya 006 guys. Sekejap, saya tukar. Tak boleh kill langsung Zarya tu. Even saya nak aim yang belakang pun tak boleh sebab Zarya tu masih bubble. Plus saya tukar. Saya pakai dua lane lah, saya pakai Bastion. Dia bukan takat support div je. Dapat tim lawan pun sweaty kau-kau. Dia memang macam yang tu lagi ni. The heck lah. Padahal bukannya top 500 tak pun. Nak go Farah ke? I don't feel like playing Mercy lah. Sebab dia orang ada anak. Tak apa. Farah tak ada Mercy pun tak apa. Tapi tengok lah. Rik buat macam mana. Saya nak, memang saya nak melt Zarya tu je. Bubble tu memang untuk orang lain. Itu masalah. Kill Mercy pun tak boleh, susah. Let's get this mission started. Ya, saya ada ruang sikit. Weh, Hanzo ni menipu. Okay, no bubble. Genji, Genji, Ben, Genji, Ben, Genji, Ben, Genji, Ben. Just flank like me. Okay, ready ya. Saya 5 saat. Saya punya shift. What is he doing, bro? What is this Moira doing, man? Aduh. Ya Allah, dia main Zen pula. Eh, dia memang masalah lah support ni. Okay, no bubble. Oh, saya banyak je kena damage. Itulah. Tak, saya kena dia punya energy bow. Ni, energy. Right click dia. Terus nyawa saya half. Mana nak buat dia? Zarya is always on the 100 energy bow. I cannot take it. Salah, saya tembak dia pula. Sorry. They use 3 ult. Oh man, they use 4 ult. They use 4 ult, 4 ult. Rik, lari dulu, Rik. Saya ada ulti. We don't need Zen lah in this kind of calm. Sama team Gen 2.
Apa? Miss die. Guys, tengok guys, saya mati 2-10 guys. Tunggu sat lah, bagi saya LP dulu. Tak mati. Bubble, no bubble, no bubble, bubble. Angelo, Angelo. Oh my god, I kill 4 bro. Tak apalah. Diorang kat atas ni, saya push ke. Weh, gantung tu belakang. Ada KCD di belakang. Au, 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 au. Aduh. Apalah. Saya LT dulu. Dah tak mati. 5 second for the bubble. Bro, cash bro. Hei, saya dah tembak dia dah. Tak boleh lah, macam ni susah lah bro. Sekejap, sekejap, sekejap. Hey, Bridget tu kenapa kat bawah seorang-seorang? Saya duduk belakang sikit lah. Saya duduk atas, saya duduk atas. I'm with you.
Sikit lagi Zarya lah si. Belakang ada seorang ke sini. Dapat ke? Nice. Complete. Score 3 to 3. Usah game ni saya feeding teruk guys. Semua orang feeding. Dia orang defend power. Dia orang attack power. Defend GG. Every soldier needs a cause. It's not my job to get you back alive, but stay close to me and we might manage it anyway. Good leadership makes all the difference. Repositioning. Stay close to me and I'll keep you safe. Five, four, three, two, one. Attack commencing. Capture objective A. Let's keep each other safe. You soldier. Ow. Hey, I'm gonna change. Hey, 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 print check, apa? Bro. Changing, I'm gonna change again. Impersonate somebody else. Take point, take point, take orang. Orang cepat. Wey! Alamak, kena escort. Don't see them. Ada bridge. No immortality as well. Nice, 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 Rick. Get heal, get heal, get heal. Kill him, Rick. I have ult. And they don't have mana. Rick, jangan mati, Rick. Don't die. I'm gonna ult the tank. Dia kena ni baptis alti lah. GG lah, kita tak boleh buat apa lah. Lima orang nak counter Farah. Mana ada. Score. Four. Oh lah. Lima orang counter Farah. Betul dia orang geram. Go Winston. They might go Zarya again. Every soldier needs a cause. That's why I'm afraid. Okay, I'll go. Do a lot of office work.
No, why? I'm using Ramattra and they using Genji. I cannot defend the backline. Itulah, betul lah. So I'm choosing Monkey. Watch your flanks. They might try something. Gila, 4 minit diorang ada. They have 3-5. Attackers incoming. Saya pick seorang. Rick jangan mati, Rick. Keep calm, keep slide. Rick Zarya. There's an enemy here. Sakit saya, ya Allah, 20 lebih nyawa saya. Single soldier. My mortality. Berapa jam away. Wait. Oh, just hold. Oh, no. Saya memang kena lah. Daria is so hurt. Get a lot of damage. Kita tak nak try pakai hero lain lah yang boleh bagi Daria ni susah sikit. Masalah Dedi. My Monkey is the best choice. Dara no bubbles. Just take it. Take it. Tahu ni Zarya ni sakit bro. Ini Zarya ni sakit gila bro. So mad, kenapa dia tukar Zen? Kill this game, man. Let's go. Kita jauh lagi, kita jauh lagi. Wait. I think don't shoot the bubble, don't shoot the bubble. I can 5. Oh, nasib baik. Lagi 2 minit, bro. Hey, Vinaus, welcome back. Kira-kira. Dah ada LT ke? Haa, kira ada LT. Oh, bahaya ni. Yo. Kasih dia on the left. Kasih dia on the left. Cepu. Dah guna immortality feel. Careful. Okay. Bubble 3 second. Okay, I'll go. I'm going. Nah. Nice. Last. Nak push eh? Go. Tak boleh lah, kita kena back. Sama kan dengan Overwatch 1, tak sama? Don't be cocky. Asal lah bro. Be careful for the... Last hit dah. Soldier ni ada ulti ni. I think I will go after this. I also have ultimate. Okay, I'll go. Wah, tak ada! Nak turun ke? Multing. Ada Zarya, ada Zarya dekat saya. Yeah. Punching the Zarya. Ambil attacking the Zarya. Pelot. Hey, don't die, please, don't die. Kita tak ada ultimate ni. Ini tu hold here. Kill this guy. I don't have bubble.
still be uphill battle, bro. I swear. Gila, kira susah eh, bro. Korang tengok stat dia orang dengan kita orang. Gila. Saya tukar soldier ke tragedi dia orang eh? Maknanya dia orang ada masalah dengan soldier dengan Farah. Tak ada api battle, what? Okay, that's it for today. If you enjoyed the video, make sure to hit that subscribe and follow. Thanks for watching.